Dah ada baju raya ke belum? Belum. Okay, baju Melayu ahead. Baju lelaki. Baju raya kita untuk tahun ni pakai ni. Yang ni je ke? Macam tak ada je color tu. Kalau dia pakai baju perempuan? Pakai baju perempuan je lah. Kalau tak ada baju raya. Dia ada baju biru. Baju biru mana? Kemeja. Oh no. Dia sambung dengan mami. Mami warna oren. Mami oren. Oren tak ada lelaki. Macam ada. Ini macam merah. Baba rasa tahun ni memang Ziad tak ada baju raya. Lihat tak ada baju raya tau. Okay. Fail, kita fail. Semuanya ni kita fail. Inilah nasib-nasib geng-geng boys. Tak boleh nak beli baju raya. Lagi sehari nak raya. So in the end kita masuk supermarket, kita beli konflik untuk sahur. Mana abang? Okay, akhirnya hari ni hari kedua, semalam kita dah cari kat Jasco tak berjaya. Semua orang dah balik raya. Kita je tak balik raya. Kita raya dekat Jekyll Mall. Kau tengok. Banyak tengok Zed. Sepatutnya kita cari kat Orin. Yeah. Perfecto. Pound it. Tu kan pink. Tak, you. Tak. Tak, color ni yang susah. Lihat terus. Apa punya samping? Tak tahu. Bukan. Ya, ambil dah berjaya jumpa semua benda. Finally, kalau tak memang Zat tak raya. Ya. Okay. Eh, taklah, saya dah ada baju kat rumah. Dah ada apa? Dah ada baju raya kat rumah. Apa dah beli ni? Ni. Sekarang ni misi nak balik Putrajaya pula. Esok raya. Esok raya. Esok raya. Esok raya. Esok raya. Balik raya. Balik raya. Tapi balik Putrajaya je. Kampung mana? Putrajaya je. Waktu nak balik Putrajaya pun jam. Okey, kita nak buat apa sekarang? Pai bunga api malam-malam. Malam-malam. Tepuk tangan dia. Okay, ready? Okay, ambil. Okay, go. I got mine. Can I have one? Yes. Buka lah, Irah. Yeay. Oh. Tuhan nak? Yeay, pegang. Yeay. Jangan buat kakak. Okey lah. Okey. Nak nenek, okey. First time Ijat ada warna oren kan? Ijat tak pernah ada warna oren kan? Ha? Dengan satu warna biru. Dengan dah berapa tahun Ijat tak ada baju Melayu? Alah, sampai pun longkah kan? Tak, macam ni, berapa aja. Keluarkan. Dia keluarkan, dia tak elok nampak. Nampak sangat yang atas ni. Dia kena cover. Jangan lipat. Nampak. Ni. Ha, dia kena keluar macam ni. Ha, barulah. Nampak. Baba dengan Aira. Baba sama dengan Aira. Ulhak. Ulhak. Cantik ni baju Ulhak. Tapi babanya
cantik. Cantik. Hey, makan sop un je. Dia kata, dia pun kata dia hitam pun dia handsome. Dia, yang putih ni tak handsome. Dia ada di sini. Sayang. Belum lagi. Nak makan sop un. Sayang Wan. Ni kenapa? Ayah tak nak. Mama boleh minta maaf kalau mama sampai marah ya. Banyak. Sayang dia banyak. Thank you so much. No. Okay, sip. Cari lah. Okey, dah sayang Baba. Okey, ulang salam dengan Baba. Salam, Cik Ni. Okey, lepas tu ulang cakap sorry pasal ulang saya main-main je. Lepas tu, dia mau bantu. Nak pun maju. Berapa dia makan? Berapa?